malam. Setiap wayang kita tengok, kita pun ada preview. Hari ini preview saja, lebih kurang setengah jam. Yang tuan-tuan puan-puan nak dengar cerita-cerita yang sepenuhnya boleh datang pada hari Minggu Selasa yang akan datang. Saya akan bagi taklimat lebih terang, lebih teliti lagi. So hari ini saya nak sambungkan apa yang Pak Anthony cakap tadi. Dia bagi tahu tentang Fingo. Tapi langkah belakang Fingo saya nak bagi tahu sedikit sebanyak, kan? Ramai masih tak berapa faham kenapa Fingo pada muda dia diwujudkan pada tahun 2018. Izin saya cakap dalam bahasa Malaysia. Jangan takut, saya akan adakan berbagai sesi yang akan datang dalam bahasa English, bahasa Malaysia dan juga bahasa Mandarin. So hari ini bahasa Malaysia ni, Fingo Malaysia ditumbuh pada tahun 2018. Masa tu saya jumpa dengan Jackie Macy dan lagi satu director. Mereka bagi saya satu idea. Masa tu saya sudah ingat ada 3 benefit kalau saya pull Fingo masuk Malaysia. Yang pertama sekali ialah pelaburan asing, investment fund. Investment fund ni bukan kita individu, bukan perseorangan. Dia macam satu syarikat induk, syarikat besar. Walaupun VC dia invest dekat Hong Kong, Fingo Hong Kong, tapi Fingo Hong Kong ada dalam mother company. Dia akan invest dekat Fingo Malaysia. Masa tu saya sudah ingat, saya tak takut lagi. Saya hirekan pekerja-pekerja, gaji mesti selamat. Ini sudah buktikan masa COVID-19 MCO ini. You boleh tanya mana-mana saya punya pekerja-pekerja, termasuk Pak Anthony sini, adakah Fingo Malaysia Sdn Bhd gantung mereka punya gaji ataupun lambat bayar gaji ataupun tak bayar OT, tak bayar allowance. Bahkan setiap hari kita belanja mereka makan KFC, roti jangai, Starbucks. Itu yang salah satu benefit yang Fingo sekarang kita provide kepada pekerja-pekerja. Sebab kita faham kalau nak buatkan semua customer ataupun shopper-shopper happy, saya kena pastikan pekerja-pekerja di Fingo Malaysia mereka happy. So, saya nampak ini Fingo, satu industri dekat e-dagang ni, kita boleh wujud, lepas tu boleh tahan masa economic crisis masa kini. Seluruh dunia sudah mengalami kesusahan dalam ekonomi. Tapi e-dagang, industri ini masih menunjukkan pertumbuhan yang kuat. Daripada masa ke semasa, masa March, April, Mei, Jun, kita tumbuh dengan 20%. Bulan compare dengan bulan. If kalau macam ni punya trend berlaku melanjut sampai hujung tahun, kita boleh expect year 2020 sales dia tumbuh sekurang-kurangnya 1.5 kali daripada 2019 sales turnover. Itu yang kita pasti. So, this is the first one saya fikir. Kalau Fingo, saya tarik mereka masuk. Yang kedua, ialah teknologi transfer. Teknologi transfer ni sangat penting sebab dekat negara China, mereka paling best ialah apa? Ialah cashless, bayaran online dalam talian. E-shopping mereka. The technology bukan saja hardware tapi software, manpower, semua sekali daripada A sampai Z. Adakah tuan-tuan perempuan tahu, masa kini kita sudah pindah kepada HQ yang baru, bukan Fingo Malaysia tapi Fingo HQ dekat Hangzhou. Tempat dia besar. Saya harap selepas MCO ni, MCO ni kita dapat melanjutkan lagi satu trip kepada Hangzhou, pergi melihat itu HQ yang baru. Di BHQ tu kita ada lebih kurang 100 lebih programmer. 24 jam dia akan jaga itu server-server untuk kita punya e-account. Sebab apps kita ada satu
fungsi dia sebagai e-account, simpan cash point. Ini sangat penting sebab ada orang cash scam ataupun hacker masuk, dia akan tukar-tukar semua data. Dan nanti tuan-tuan puan-puan, you punya cash point ataupun cashback tu akan hilang. So kita sentiasa jaga aset ataupun kita akan mengambil kepentingan yang paling high grade untuk e-account itu. So itu yang kedua. Kita boleh pindah teknologi, bukan saja pelaburan asing. Yang ketiga, kita nak saling menolong dengan kerajaan-kerajaan tentang untuk wujudkan satu platform cross border dekat ASEAN Tenggara. Kita boleh buatkan dekat Malaysia, Thailand, Indonesia, Vietnam, Philippines. Lepas tu masuk Singapura, Brunei, semua sekali set up office. Saya tahu sekarang Singapura dengan Brunei, even dengan Indonesia masih menggunakan Fingo Malaysia Reward Program. Itu minta maaf sebab kita pun tak ada lagi resources yang boleh menerancarkan beberapa negara-negara sekaligus. So kita sudah start up Malaysia dekat tahun lepas. Tahun ni adalah Thailand. Hopefully doakan pada hujung tahun ni kita boleh startkan Fingo Indonesia. Tapi itu saya tak boleh bagi siapa perjanjian sebab sekarang ada MCO dekat Indonesia, sekarang masih sama itu situasi. So kita tengok apa situasi, nanti tunggu JI datang dekat temuduga dengan Fingo Indonesia Jam. So kita harapkan pada akhir tahun ni kita boleh launchkan opening for Fingo Indonesia. Yang ketiga ni, kita dah buatkan semua supplier lokal untuk melocalize, bagikan buatan-buatan tempatan untuk naikkan kepada Fingo platform yang boleh jual cross border di mana yang kita berada. Lepas tu yang ketiga, kalau ini campur sekali tuan-tuan puan-puan, you just bayangkan, ini bukan untuk jangka pendek, bukan semata-mata 199 saya dapat 50, saya dapat 100 atau 135 ataupun bahkan 155. Sebab kita nak tengok jangka panjang. Bayangkan kenapa saya nak sangat dengan Fingo ni, sebab saya tahu platform ni akan mewujudkan nama Fingo Malaysia di tanah air Malaysia sebab unicorn 11 unicorn di dalam ASEAN Tenggara, daripada 11 unicorn maksud tu e-commerce company yang giant-giant, gegasi. Macam Gojek, macam Grabs, macam Shopee, macam Lazada, macam Tokopedia, macam lagi bermacam-macam. Dia semua berada di Singapura. 6 gegasi di Singapura, 5 gegasi dekat Indonesia, 1 dekat Filipina, 1 dekat Thailand. Malaysia tak ada lagi. So saya nak tahun depan boleh kita ada nama dekat map tu. Kalau ada VC mereka buatkan survey, ada 1 gegasi unicorn panggil Fingo di tanah air Malaysia. Itu yang saya harapkan. So yang sekarang saya bertunggu lumus sebab saya tahu, minta maaf, banyak-banyak case lagi belum diselesai, banyak-banyak barang-barang itu belum lagi sampai ke, tak buat sampai smoothkan semua barang. Kita secuba upaya. You tengok saya kerja sampai malam, rumah pun belum mandi lagi. Sebab tunggu ini talimat-talimat bagikan tuan-tuan puan-puan tahu selanjutnya apa yang berlaku dekat Fingo sekarang. Dan ini sangat penting bagi shopper dan juga PSPS yang kita nak cadangkan training ni untuk, latihan ni untuk orang baru. Sebab orang baru, dia tak biasa jumpa saya dekat HQ. Dulu, daripada tahun lepas, bulan Mac sampai sekarang, saya sudah melancarkan, anjurkan lebih kurang 500 sesi. Lebih kurang macam tu. Setiap sesi lebih kurang 200 orang. So masa tu saya sudah jumpa 100,000 penonton-penonton daripada Malaysia, daripada Sabah dan Sarawak. Siapa yang rekod yang paling tinggi satu sesi ialah dekat Kuching. Hari bulan 7 Ogos 2019 di Kuching, audien lebih kurang 1048. So yang paling kurang sekali ialah dekat HQ, lebih kurang 150 sampai 180. Tetapi masa dulu
masa March tahun lepas saya start sesi saya yang pertama dengan 4 sampai 5 orang saja. Yang dua ialah satu ialah Anthony, yang lain satu ialah Alan. So dia tambah semasa ke semasa. Saya tahu ramai dekat sini pernah jumpa saya dekat HQ, pernah dengar saya punya talimat tentang Fingo. Saya nak tuan-tuan puan-puan kita balik kepada masa tu, feeling dekat masa tu kenapa Fingo terlalu excited bagi kita semua ni, sebab kita boleh bayangkan Fingo ni bukan satu gegasi yang terkenal di dunia, kita ada big company dekat belakang, tak ada. Kita from zero from Malaysia, kita grow from zero to hero. Daripada 0 PS 0 AM80, masa kini sudah ada database lebih kurang juta-juta. Kalau tak silap, lebih daripada 7 juta register user. Lebih kurang 10 sampai 11% adalah PS. Bagi Malaysia, Singapura semua campur sekali. AM dan 80 tak sampai 0.1 atau 2. You just bayangkan berapa saya sayangkan AM80 sebab kurang. Just bayangkan kalau semua shopper ni nak saya seriously, pergi training setiap sesi 200 orang. Sampai bila saya boleh habis jumpa semua? Ini masalah. So saya nak athlete trainer secepat mungkin belajar original secukupnya sebelum ada negara-negara open. Negara-negara adalah macam Indonesia, Vietnam, Laos, di mana-mana pun. Kita pergi, kita bagikan aset, bagikan semua sadi sijil, you boleh wakilkan company macam AT untuk bagikan training. So sini kalau tuan-tuan puan-puan ada tim-tim PS daripada Indonesia, kamu tahu apa saya cakap. Sebab sini kita memang nak bagikan semua secara, kalau boleh secara percuma. Training, apps, social medias, alat-alat untuk bagikan elektronik, page, apa tu semua kita belajar, kita sama sekali dengan itu teknologi transfer daripada China. So ini penting untuk nampak ini macam satu package bagi PS yang nampaknya jangka panjang mereka akan bayangkan adalah beratus-ratus ribu shopper di bawah daripada negara-negara di ASEAN. Kita yang harapkan yang tu. Sebab jangka pendek ni, tuan-tuan puan-puan masih tak nampak sebab hanya satu negara atau satu negeri yang kamu buat. So kita nak belajar sampai cross border. Ada AT dekat Sabah sudah melanjutkan dia punya team dekat Indonesia, Kalimantan atau Indonesia. Dan salah satu Indonesia punya AT. Nama dia saya tak silap, Pak Vicky. Dia tag saya, dia ada team dekat Laos. Saya cakap, Laos tak buka Jun. Kenapa ada Laos? Dia cakap, Laos ni tinggal dekat Bangkok. Mereka join dekat Fingo Thailand. Indonesia, refer Laos dekat Thailand. You tengok, semua kita satu keluarga. So itu yang fantastic of Fingo. Kita kena bagikan semua orang ramai tentang apa itu Fingo Reward Program. Kita bukan direct selling, bukan MLM. Ini selalu saya bagikan kepastian. Tak nak buatkan macam MLM. Kita bukan semata-mata nak tayangkan pendapatan. Itu yang sangat penting. Pendapatan tu akan datang kalau kita ada kesihatan, kita ada kecantikan. Kesihatan itu paling penting. Takkan you nak berjuta-juta tapi kamu kencing manis. Itu tak betul. So dekat sini kita pun ada Fingo Project. Kita ada satu premium outlet panggil Brand Deal di dalam satu big hypermarket Fingo. Ini premium outlet, dia akan ada premium outlet 1, 2, 3 sampai beribu-ribu. Ini semua adalah produk-produk daripada worldwide terkenal. Mereka perkilang-perkilang kerjasama dengan Fingo Group. Dia akan assign kepada Fingo Malaysia juga. So kita akan jalankan untuk Fingo Group. Kita akan adakan live steamer. So kita ada banyak projek yang berkenaan dengan e-dagang.
yang akan bagikan semua kemudahan ni kepada ATAM. Kalau namu nak jalin live dekat macam Facebook, macam sekarang saya nak cakap, kita nak satu lagi sebab itu PSZ kemarin ramai yang argukan 199 kenapa tak tambah-tambah. Okey, dekat sini kita pun ada satu situasi macam ni sebab PSZ ni bukan saja 199, ada 99, ada 129, ada 169. Tapi saya nak bagi tahu bukan maksudnya kamu gunakan setengah jam untuk satu PS, untuk sel upgrade 199 gunakan 30 minit, 99 kamu kena gunakan 1.5 jam untuk 399. Bukan macam tu. Sebab buat barang-barang dalam Yapi, Gen Y tu memang disukai oleh generasi Y dan Z. Mereka tak payah go through itu produk. Apa kelebihan tu? Mereka nak ialah opportunity, peluang untuk berceburi dalam e-dagang secara beban tak berapa tinggi. So, I hope that tuan-tuan puan-puan rethink again. Throw away conventional thinking. Leave a blank paper. Saya tahu kamu bukan semua setuju, tapi give me a chance to explain. Throw out everything. Tengok situasi ni secara online dengan offline. Online, if you can share 99 set kepada 100 audience, percentage-nya kurang daripada 10, akan nampak 99 is the only option for Gen Y and Z. You don't even have to spend half an hour. Tetapi offline, 199, you have to minum teh tarik, you have to belanja roti jangan. So this is the cost. So we want to change to the new trend. Buatkan sharing online tentang 99 senang saja sebab produk tu memang worth 99. Semua pun tahu. Tadi Pak Anthony sudah show itu wireless earphone tu, you don't need to explain anything. Tapi dia ada function-function yang penuhnya semua sekali ada. So that's why I say, why not give a try? Jangan tutup pintu for 99 or anything. You can go for 199, you can go for 99, you can go for 129. Kita tak adakan tutup 199. Semacam dalam satu market dekat pasaran, dia ada jual kereta national, jual kereta European, jual kereta Japan. Takkan semua punya commission car agent tu sama. Kalau jualkan European car, of course, commission agent tu lebih tinggi sebab dia kena berikan penerangan yang lebih teliti, lebih panjang lebar lah. Okay. So itu yang saya nak masukkan. So give me us some time to go through review, go online, kita belajar online. Secara online, apa itu method untuk sharing. Itu paling penting. So next Tuesday, saya akan buatkan lagi satu talimat dalam bahasa Malaysia untuk summary yang teliti untuk sharing dengan new shopper ataupun new PS. Okay? So enjoy hari ini sebab saya pun tak nak ambil masa yang panjang lebar sebab tadi Pak Anthony sudah cakap tentang semua itu new lifestyle. Saya nak tambah sedikit untuk sokongkan Pak Anthony. Okay? So I pass back to Anthony. See, is there any questions you want us to answer or anything that want to know more? Okay, thank you. Thank you.